ini cuma ada tetap tema ini ada dua ayah lagi lupa yang dua ini belum mula yang mana so cuma no di ayah lagi cuma pihak dua cene ini jazama cuma roci ya no kena roa jazah ye dudia apa ipade hecha ya lihat tu angin sakuma bayi rasa tisu lo amu tiko ngapu mide ya ku pola lagi tino di aman timi ya jala lagi akai sensi dua nai langgo lagau lumia nai siro yigo lagau ngapan sini di ni apa bayi rasa tisu bare amu tiko ngapu mide Pelayar kini goreng, amu tiko pujuhnya pelayar kini jadi. Hallelujah, wenkan yau. Pelayar kini ngah buat em, amu tiko pujuh. Hallelujah, ame. Pelayar kini tenet cuma buat em, amu tiko pujuh pelayar kini jadi. Hallelujah, cuma le yang jadi. Pelayar kini cuma le pertama, ati do pungsan le amu pujuh pelayar kini jadi. Hallelujah, ame. Ini cuma lo, no, macam ini pelayar kini ngah low life itu, wow, Hallelujah, amazing pelayar kini. Tenet buat em pelayar kini, a low low macam apa? Di ni amali ini ada, jauh pola lagi mili. Tino di aman timi ya jalan mili. Akhir sisi tanai langgul lagaan le. Tosu raga lemsi upi de. Baca ngasal lempang tanai lumsi lo le. Cuma lo toma ni ke guru sot dia lemsi. Lemsi lo file. Cuma lo dustan ni ane aku cuma lo kiri tua biso. Lemba mi anglo. Kau pih tua le lemba. No tikai ni cuchu tua ya. Alam apa pih lain kau cuchu ada tikai ni ka. No mami bima kau ingin yang apa pih de. Di ma pih mai soin. Betul ma ma pang tanai ya le. Betul mana log dia ya, pelajar kena log mesra pelajar apa saja. Mesra, tengah terah tema, ati gaya aku tension ni. Ini tengah ati gaya aku tengah meh habi ma. Ini ati to ni amat ini, si mesra pelajar kat tengah tu balo ma. Ini to nai langu pelajar kat biasa ma apa saja. Biar lumi nai siro ye gula kau, lumi nai siro ye, hala lumi mesra kau ye mesi ni apa saja, san cawu ni mesi ni apa saja. Tapi macam ni ni ya ma pelajar kena ati to amu pelajar apa saja. Mesra, tengah cuma lu terah tema, pelajar kena. Ati doa mu gopiu cint, macam tu. Aku kalah mah, acuh lu rezeki. Tengok pelajar kah, salo pun yang pelajar kah, tengok pion lebi. Nama tengah, nene land, bila nene tuiwe ni, ha ngah pion naibam la, ngah low naibam la. Ini itu ralu muri lu bano, ha ngah malu naib utine, ngah kat tata low, tapi lecung kangkai dah. Ngah kat tata low, no, tata low ngah dia low belok kai dah. Ngah ati pion salo pun ramah pion naib utine, ngah malu naib utine. Ini area tu, pelajar kena le. Aku Malaysia mah sini kau mohon mari, tengok pelajar kena skap yang ini apa dia. Ini cuma rute tu, mian Malaysia mah yau retu dia apa dia. Long ni je, long dia go ber, long bima pelajar kena. Atau tu ayah go long cumi ber, ini tengah. Air atau ika ayah go tengah masumu, atau ika ayah go tengah apa dia. Ini nak Malaysia itu cuma tengah asyik ayah go tengah mian ni lah. Pelajar kena bagian sini ni luar go pelajar kena le, mana je apa sesiapa. Amin. Ini pelajar kaya pelak, nak tersinggung tuan sih cina, atau tu yang low sih cina. Tu mian low gu low dia tu le, koma low gu pelajar kaya sah sih cina. Macam tu, pelajar kaya le tengok ship low sih cina, apian le low sih cina. Ha, tu curi apa pelak? Wajar low ni le ni koma mana? Abi cina, koma low ni sah boleh, tu pelajar kaya tengok sekarang apian ni lah, apa dia? Sah, pelajar kaya tengok kau cipi mah apa? Ni cuma roga amir le, apa pelak? Oh. So bau ye ni, so bau ni. Anak apa memang ni bahannya. Atau tu ayah lupa yang tu, balu yang ni. Ini cuma ruah terkay bolu ada apa ni? Ini yongji chen ni cuma ruah ini naut singu dua puluh yang tu lu ada apa ni? Ini cuma apa macam? Itu ruah lumiu leka. Ini ni bau ni asal cung, ini ni lolo care cung tuh ikhoy sih tu. Cung awak sari betul awak tu. Cung pure time betul awak pure apa ni? Dalam tu yes, yes, yes. Terus tuh apa macam? Terus sinzara baham sih, terus songpiar asa baham sih. Ini macam ini cuma lo piar kena aluminium ni yang mana sih cuma piar. Piar kena tingkuran tuh itu le niang. Piar kena tingu pihar le. Tingkuran songpiar ni le piar kena ability piar kena tingu pihar le. Tingkuran cilen lampu ni piar kena tingu ciri pihar apa siapa. Ini cuma lo amir ini no piar macam agro pima berjung kamu piar lom sih. Hallelujah, ame Malaysia macam ni kau mohon mami, piar kena ini tengok sabi macam zaman kau lupa lupa piar kena tengok pion ni rapi deh, sabi lupa ini macam ni naik bus re ni apa pun ni bahne, ngam lom naik bus re ni apa pun ni bahne, hala sabi macam zaman kau salo cuci bah, kena cuma pion re, Yesus kan nampai lah kena sabi lupa, atet doa aku salo re kama, ini bina mana, sebut china si ni lo, sebut dia awak ni sain si ni lo, lo ke ramah bah. Tu bima si dia, no sen urai ni pun, nama ini kena lo kerap je de. Macam tu, ni san lo cipa. Tersong tu kuku, tu bima si dia ayari ni, tu tema si dia ayari ni, hala, tu tema si dia ayari ni, ini sabi lo cipa, ini tu lagu piar bide bide harap je de. Hallelujah, tu dua kau piar kem bide bide harap je de. Ini tu nalo nak piar kem bide harap je de. Tu lo cipa, piar kena le, iya ni sebiji piar bima cipa.
ini mesti tuan terhati mah, tuan low mesti pelajar kita tuan kau cium bima cepat. Hallelujah, amen. Ini cuma roga, ini bahalo ya amle, ini positive, ini apa pula seal, cepat lu ada positive seal so apa le? Akau mienya tapo, ini kuku amienya akau mien mah, mesti biar lu ada tuan akau mien pun yang tuan negau nelayan mah, pasen negau nelayan mah, tapi mesti tuan gua tuan akau mien mah, pelajar le tuan gua akau mien, tuan le tuan gua tuan akau mien mah, amen. Kuku positive seal cepat lu le. Cuma lo dekat kat cuma tinggal ayah kat tu niau akau ni malu pihon, mesti apa yang kuku le akau ni mal, amen. Ngaluin siapa? Ngaluin akau ni mal, hallelujah, amen. Ngaluin ini kebaca tu anai, hallelujah. Ini mesti kuku akau ni mal, salut juga. Pihak kat tinggal tu, pihak kat tu pasi mal, siapa? Di ni amal Yesus ka ini away masih le ayah ini tua syabila gama ba, tu be masih le ayah ni sabi mal. Lolo dia kah, biar kita biar orang lolo biar apa sih, Hallelujah, Amin. Di ini cuma untuk datang malah, ini baloyan sabi lolo punya biar kita lolo sih apa sih.